Assalamualaikum. So ini alhamdulillah kita puasa sunat keempat je. Alhamdulillah. So insyaallah kita nak buka lah. Ni puasa ke sunat ke apa? 5 dah. Alhamdulillah. Ni nak ke apa dah? Saya start lambat sikit bawah hari keempat. Oh, dengan hari keempat. Alhamdulillah. Semoga kita istiqamah lah. Betul tak? InsyaAllah. Amin. Assalamualaikum. So hari ni pagi ni kita pergi mana, Bendy? Cari makan. Cari makan ya. Sekarang pukul 7.15. Masih tak jumpa. Mana gerai Melayu yang jual nasi lemak kat sini lah. Agak sedih. Semua tutup. Okay kan? So latest update. Tadi kita orang jumpa nasi lemak Cik Yam kedai. Tapi yang masalahnya Cik Yam tu kita tak jumpa. Cik Yam tak berniaga hari ni. Aduh. Tak tahulah. Sedih-sedih hari ni. Nak makan pagi pun tak boleh makan pagi. Apa kerja atas sekarang ni? Kenapa saya kedai Melayu? Bosan. Tak bosan makan apa? Asyik makan makanan foreigner je. Kita orang sebenarnya dah bosan dah makan apa? Lamb chop, chicken chop, apa? Western. Grey-grey, tak nak lah. Sebab dah tak nak. Bunyi gambar ni bang? Ha? Bunyi gambar ni? Tadi kita orang lalu tau dekat kawasan ni lah. Lepas tu habis-habis beli apa? Makanan tadi. Dah ada makanan lah kita orang jumpa. Tapi murah jugalah, boleh lah. Nak cakap murah pun taklah murah sangat, biasa-biasa lah. Lepas tu bunyi lalu naik motor ni, pak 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 pak. So menjadi pertanyaan lah kepada kita. Bendy rasa apa tu? Morning exercise. Mungkin morning workout. Okay. Imak tu Bendy. Takut kan? Papi Bendy duk kejar anjing. Masuk anjing gigit aku saja kan masuk ICU. Tak ada ICU sekarang. Mau cakap asal masuk ICU. Positif apa? Positif corona ke apa? Tak lah. Positif kena gigit anjing. Anak lah kan? Iyo. Bau busuk. Tapi tadi tu, pertanyaan bunyi apa? Pak, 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 pak. Tadi bukan lagu lah. Biasa kan lagu kan? Pak, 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 mustape bukan? Ni, biarlah rahsia. Macam mana hari ni? Pagi ni? Kita jumpa makanan? Banyak juga. Alhamdulillah. Harga pun berbaloi. Harga pun berbaloi. Dan dapatlah kita merasa makanan lain. Dalam, dah berapa lama tak makan pagi? Selalu tak miss breakfast. Tak miss breakfast. Ni first time ni nak makan makanan Melayu kan? Hai, so guys, so hari ni kita pergi ke restoran Jubilee tingkat 29 bilik 23. So kita akan menemu ramah dengan chef-chef di restoran Jubilee. Rumah orang tak kenal. Ini bang, apa? Nasi goreng bang? Gorengnya lah. Sekejap bang, abang. Mana bang? Ha? Saya daripada Lipis-Lipis. Ya? Lipis-Lipis. Oh, Lipis. Ha. Lepas pula bukan lockdown ke? Tak, saya ada surat. Oh, dah pernah aku ni. Maafkan saya. Kalau boleh jangan mencaduk di rumah makanan. Tak baik. Irasha Masen. Ya kan. So kita orang tengah prepare makanan untuk berbuka puasa. Alhamdulillah. Hari ni hari ke 23 ya. 23 Syawal. So kita orang tengah masak-masak lah untuk berbuka puasa. Kita orang ni bukan nak riak. Betul tak? Gini. Tapi benda sunat kita orang buat.
kan. Benda wajib kadang-kadang tinggal. Macam tu. Betul. Bukan sengaja, tapi tak apalah. Tak boleh buat semua, kita jangan tinggal semua. Tengok, orang tengah masak. Ikan apa? Ikan masak. Ikan king crab. Yes. Kita orang beli dekat daya grocer. Apa? Alaskan king crab? Alaskan king crab. Harga boleh kata mahal jugalah. Tapi kita orang dah biasa. Ke simple kita punya masakan lah. Ada kita kalau makan memang tak ada lah bawah RM1 memang kena makan. Air kita pun pakai air, memang air mahal lah. So yang ni tu kanggu je. Betul tu. Betul eh? Betul. Betul. Askan. Askan king crab. Okay. Oh. Saya pergi ambil. Kutip. Pergi kutip kat mana? Kat Alaskan. Alaskan. Okay, ni kita buat butter meat lagi hari ni. Ya. Yang ni kita pakai butter paling mahal. Satu. Apa beli yang homemade? Homemade, homemade, homemade butter. Beli dalam mak saya homemade. Lupa. Lepas tu ni, tengok hari ni kita orang tanam diri. Bilik. Bilik pagi pun kita tanam ni. Kita memang cuma homemade. Homemade. Ni pun kita orang buat diri pada orang. Perik sendiri kan? Haa, perik kita orang buat diri juga. Ini Syak punya fin. Kita orang buat nasi goreng Syak fin. So, boleh kata mahal juga nasi goreng kita orang. Ni fin dia. Fin dia? Oi, ni betul tu Syak eh? Syak. Oh, ni lah betul. Ni lah sebab kalau kita belajar. Kenapa kat Jepun diharapkan makan Syak fin? Kerana orang Melayu yang makan. Betul. Ha. Order daripada Malaysia ni kan banyak sangat. Betul. Betul. Betul, betul. Betul eh? Hari ni puasa kau apa Mandy? Ini puasa kelima. Oh, alhamdulillah. Ya, okey. Dah bunyi. Ya, dia orang pun ada tak letak bawang tak cili. So, ini kita ada nasi ya. Eh? Oh, nasi dia berasap elok lagi. Kau tak? Bukan import ya? Import. Haa, tengok. Model dia ni, BTS. Cuek. Ni ahli BTS. Salah seorang ahli BTS. Nak buat ni? Boleh bergaram sikit lagi. Ini dah nambah kokain. Kokain. Kokain dalam masakan. Ini lah resepi. Kenapa restoran di sini terkenal? Main ingredient yang dia adalah kokain. Itu nama ya? Nasi goreng? Kokain. Nasi goreng kokain. Harga apa? Nasi goreng kokain Syak fin masin. Syak fin masin. Sebab biasanya orang akan masak nasi goreng Hokkien, tapi sini nasi goreng Hokkien. Itu biasa dia. Nanti letak lagi Hokkien. Ini dia ni. Ini garam. Eh, ini apa? Tak. Ini dia. Tak ada mata.